Tuh, umat puan tuh, rasa puan tuh, kau abro dabilo.
Hala. Hangrang masih nggak ada sih kan? Cino, parsele, cino cai, lalu malai, kaisan, kain kau sama. Ayo lah. Kati ke sana. Masalah ni. Ya, kita boleh aja. Boleh foto yang. Dari nama ni aku tak boleh. So, oh. Tuli alai kita. Kita lah tu. Ani, kami tu jom ni. Ini dah naru ani. Hai na. Hai na.